Okay, good job. Anda nak beli apa lagi? Anda nak beli apa lagi? Anda nak beli apa lagi? Book. Book berapa ni? Berapa ni? Berapa ni? Ha? Berapa ni? Berapa ni? RM20. Dekat Aida nak beli buku. Aida nak beli buku. Okey. Okey. Okey, Aida. Last, Aida. Okey. Cakap. Aidan sini duduk sini Aidan. Aidan beli, Aidan cakap terima kasih. Okey, sekarang Aidan nak beli apa? Aidan nak beli apa? Botol air. Botol air. Botol air berapa? RM1. RM1. Eh sini cakap. Aidan nak beli botol air. Lepas tu cakap terima kasih. Okey. Okay, good job. High five. Okay. Ni apa ni? Blue. Oh, blue ni. Okay. Ni, I nak beli apa lagi? I nak beli apa lagi? Cawan. Cup. Okay, go. Okey, Aidan dah beli. Aidan dah beli. Aidan kena cakap terima kasih, tahu? Terima kasih. Okey, dia nak beli apa lagi? Ni. Ni apa ni? Mangkuk. Mangkuk RM20. Cakap nak beli mangkuk. Cakap nak beli mangkuk. Cakap.